Cyan color. Red color. Yellow color. Pink color. Green color. Red. Red. Purple. Purple. Green. Green. Blue. Blue. Pink. Pink. Yellow. Yellow. Brown. Brown. Orange. Orange. Pink color. Red color. Yellow color. Red.
Red. Purple. Purple. Green. Green. Blue. Blue. Pink. Pink. Yellow. Yellow. Brown. Brown. Orange. Orange. Red. Red. Purple. Purple. Green. Green. Blue. Blue. Pink. Pink. Yellow. Yellow. Brown. Brown. Orange. Orange.